Tuan-tuan, izinkan saya bertanya sesuatu yang mungkin menyengat seketika. Bilakah kali terakhir tuan-tuan berasa benar-benar hidup pada waktu malam apabila badan tuan-tuan kuat, tenaga stabil, tidur nyenyak, dan kejantanan tegang tanpa masalah? Bagi terlalu ramai lelaki berusia lebih 50 tahun, malam-malam itu terasa seperti kenangan yang jauh. Sebenarnya, semakin kita tua, semakin cepat kekuatan kita pudar apabila matahari terbenam. Tetapi, ini kejutan yang perlu tuan-tuan dengar. Sebiji kacang kecil sebelum tidur boleh mengubah semua itu hampir serta-merta. Saya, Dr. Farahani, seorang pakar urologi dan pakar kesehatan lelaki dengan pengalaman lebih 30 tahun membantu lelaki seperti tuan-tuan. Saya telah berjalan bersama ribuan pesakit yang menyangka hari-hari terbaik mereka telah berlalu, sehingga kami menemui strategi semula, jadi yang ringkas yang mengembalikan potensi, semangat, dan ketenangan pikiran mereka. Apa yang saya kongsikan dengan tuan-tuan hari ini datang dari dekat sains, tetapi juga dari ramai lelaki sebenar yang telah mengalami transformasi ini secara langsung. Dan ini yang mungkin mengejutkan tuan-tuan. Kunci untuk berasa lebih muda pada waktu malam bukanlah obat preskripsi atau suplemen mahal. Ia tidak ditemui di pejabat dokter atau bilik bedah. Ia ada di lorong kedai runcit, sesuatu yang telah tuan-tuan lalui 100 kali tanpa menyadari kuasanya. Sebiji kacang yang berfungsi dengan ritme semula jadi badan tuan-tuan untuk mengembalikan apa yang telah diambil oleh masa. Jadi, ini janji saya kepada tuan-tuan. Jika tuan-tuan kekal bersama saya, tuan-tuan akan mengetahui bagaimana kacang ini boleh mengembalikan ereksi yang lebih kuat, meningkatkan tenaga, dan membantu tuan-tuan akhirnya tidur sepanjang malam lagi. Sebentar lagi saya akan mendedahkan dengan tepat apakah kacang ini, mengapa ia berfungsi, dan bagaimana tuan-tuan boleh menggunakannya bermula malam ini. Percayalah, tuan-tuan tidak mau ketinggalan ini. Sebelum kita menyelam, pastikan tuan-tuan menekan butang langgan dan hidupkan loseng pemberitahuan supaya tuan-tuan tidak terlepas petua kesehatan yang disokong dokter lain yang direka untuk lelaki berusia lebih 60 tahun. Dan saya ingin mendengar daripada tuan-tuan. Jika tuan-tuan bersedia untuk mencoba kacang malam yang ringkas ini untuk kekuatan yang lebih baik, tenaga, dan tidur. Type 1 dalam komen. Jika tuan-tuan masih tidak pasti, type sifar dan beritahu saya apa yang menghalang tuan-tuan. Saya membaca setiap respons. Sekarang, tuan-tuan faham janji kacang berkuasa ini. Mari kita mulakan dengan soalan pertama yang perlu ditanya oleh setiap lelaki berusia lebih 60 tahun. Mengapa waktu malam terasa begitu berat, begitu memenatkan, dan begitu berbeza dari zaman muda kita? Disinilah perjuangan sebenar bermula. 1. Mengapa lelaki berasa lebih tua pada waktu malam? Apabila saya duduk berhadapan dengan lelaki di pejabat saya, ramai daripada mereka berusia 60-an, 70-an, malah 80-an. Saya sering mendengar pengakuan senyap yang sama. Dokter, saya berasa sehat pada waktu siang, tetapi apabila malam tiba, saya berasa tua, saya berasa lemah. Saya berasa seperti saya bukan diri saya lagi. Mungkin tuan-tuan merasakan perkara yang sama. Tuan-tuan bangun dengan tenaga yang baik, tuan-tuan menjalani hari tuan-tuan. Tetapi apabila matahari terbenam, sesuatu berubah. Badan tuan-tuan terasa lebih berat. Otot-otot tuan-tuan lebih sakit, pikiran tuan-tuan perlahan, dan percikan yang pernah memberi tuan-tuan keyakinan di bilik tidur seolah-olah pudar. Ia bukan imajinasi tuan-tuan. Waktu malam benar-benar mendedahkan keretakan yang ditinggalkan oleh penuaan. Mengapa ini berlaku? Pada usia muda, waktu malam adalah apabila badan memulakan proses pembaikan semula jadinya, pengeluaran testosteron meningkat, saluran darah mengendur, dan otak bersedia untuk tidur nyenyak yang memulihkan. Itulah sebabnya lelaki muda boleh berjaga lewat,
menikmati keintiman, dan masih bangkit semula keesokan paginya penuh tenaga. Tetapi selepas 60 tahun, sistem yang pernah memihak kepada tuan-tuan mula goyah. Pelepasan testosteron perlahan. Pengeluaran nitrik oksida, kunci kepada aliran darah yang sehat, menurun dengan mendadak. Hormon tekanan seperti kortisol kekal tinggi apabila ia sepatutnya dan hasilnya, tuan-tuan berasa lebih tua pada waktu malam daripada pada bila-bila masa lain. Ini bukan hanya tentang keletihan, ini tentang identiti. Apabila seorang lelaki kehilangan semangatnya pada waktu malam, dia bukan sahaja kehilangan tidur, dia kehilangan keyakinan, dia teragak-agak dengan pasangannya, dia berasa gelisah dan kecewa, dan bukannya tenang dan berkuasa. Saya ingat seorang pesakit memberitahu saya dia takut waktu tidur karena ia telah menjadi bahagian harinya di mana dia berasa paling kalah. Itu mematahkan hati saya karena saya tahu ia tidak perlu begitu. Dan inilah kebenaran yang menggalakkan. Ia berasa lebih tua pada waktu malam bukanlah keadaan kekal. Ia adalah isyarat. Badan tuan-tuan sedang meminta sokongan yang boleh tuan-tuan berikan dengan cara yang paling mudah. Disitulah kacang malam masuk. Hanya segenggam sebelum tidur boleh membekalkan nutrien yang tepat yang hilang dari badan tua tuan-tuan. Nutrien yang boleh mengubah malam tuan-tuan dari masa kelemahan menjadi masa pembaharuan. Sekarang, tuan-tuan mungkin tertanya-tanya, apakah kepingan yang hilang ini? Apakah kacang ini yang boleh mengembalikan potensi, semangat, dan tidur? Kekal bersama saya karena di bahagian seterusnya saya akan mendedahkan dengan tepat apakah ia dan mengapa ia berfungsi seperti preskripsi rahasia alam semula, jadi untuk lelaki berusia lebih 60 tahun. 2. Kepingan yang hilang, kacang malam untuk potensi. Selama bertahun-tahun, saya melihat lelaki berjalan ke pejabat saya membawa beban senyap yang sama. Mata letih, suara teragak-agak, dan kekecewaan mendalam bahwa badan mereka tidak lagi bertindak balas seperti dahulu. Mereka memberitahu saya tentang pil yang telah mereka coba, suplemen yang tidak berkesudahan yang melapisi kabinet mereka, malah produk television lewat malam yang menjanjikan keajaiban tetapi hanya memberi kekecewaan. Dan saya dapat merasakan keputusasaan dalam kata-kata mereka. Tetapi bagaimana jika saya memberitahu tuan-tuan bahwa jawabannya tidak pernah dalam botol preskripsi atau formula mahal? Bagaimana jika kepingan yang hilang adalah sesuatu yang begitu sederhana dan biasa seperti kacang yang boleh tuan-tuan pegang di telapak tangan? Kacang itu adalah walnut dan ia jauh lebih kuat daripada yang disedari kebanyakan lelaki. Apabila saya mula-mula menjelaskan ini kepada pesakit saya melihat campuran ketidakpercayaan dan rasa ingin tahu. Walnut kaya dengan L-arginin, sebatian yang diubah oleh badan tuan-tuan menjadi nitrik oksida, gas yang membolehkan saluran darah mengendur dan terbuka, mencipta gelombang peredaran yang diperlukan untuk ereksi yang kuat dan berkekalan. Ia juga membawa asid lemak omega 3, penting untuk menjaga saluran darah fleksibel dan sehat. Dan mungkin yang paling mengejutkan, walnut mengandungi melatonin semula, jadi hormon yang memberi isyarat kepada otak tuan-tuan apabila tiba masanya untuk tidur nyenyak yang memulihkan. Saya ingat seorang pesakit, seorang lelaki berusia lewat 60-an yang datang kepada saya yakin kehidupan intimnya telah berakhir. Dia telah mencoba segala-galanya tanpa kejayaan. Apabila saya mencadangkan sesuatu yang semudah walnut sebelum tidur, dia ketawa pada mulanya, tetapi dalam beberapa minggu, dia kembali dengan air mata di matanya, memberitahu saya malamnya terasa berubah. Bukan sahaja dia tidur lebih lena, tetapi keyakinannya di bilik tidur telah kembali dengan cara yang dia pikir mustahil. Inilah sebabnya saya memanggil walnut sebagai kacang malam untuk potensi. Ia menyerang punca sebenar apa yang hilang dari lelaki berusia lebih 60 tahun. Aliran darah, keseimbangan hormon, dan tidur yang memulihkan. Tuan-tuan tidak perlu menyulitkan penyelesaian apabila alam semula jadi telah mereka bentuknya.
Tetapi sekuat manapun kacang ini, persoalannya tetap mengapa badan tuan-tuan memerlukan sokongan seperti ini dengan begitu terdesak selepas 60 tahun, dan apa yang berlaku kepada nutrien penting itu apabila tahun-tahun berlalu. Di bahagian seterusnya, saya akan menunjukkan kepada tuan-tuan mengapa badan tuan-tuan kehilangan kelebihan semula, jadinya dengan usia, dan mengapa walnut menjadi bukan sahaja membantu, tetapi penting. 3. Mengapa nutrien penting hilang selepas 60 tahun. Salah satu kebenaran paling sukar yang saya kongsikan dengan pesakit saya adalah bahwa tubuh lelaki selepas 50 tahun bukanlah mesin yang sama seperti dahulu. Enjin yang pernah menderu dengan tenaga mula tersekat-sekat. Bukan karena tuan-tuan telah melakukan sesuatu yang salah, tetapi karena masa secara senyap-senyap menghilangkan nutrien yang menjaga tuan-tuan kuat. Saya telah mendengar ramai lelaki memberitahu saya, "Dokter, saya makan dengan cara yang sama seperti biasa, tetapi saya tidak berasa sama lagi." Dan mereka betul. Walaupun dengan makanan yang sama, badan tuan-tuan tidak lagi menyerap atau menghasilkan nutrien utama seperti yang berlaku ketika tuan-tuan lebih muda. Ambil nitrik oksida sebagai contoh. Pada usia 30-an dan 40-an, badan tuan-tuan menghasilkan molekul ini dengan mudah, membantu saluran darah tuan-tuan terbuka luas, menjaga peredaran tuan-tuan kuat, dan memberi tuan-tuan ketegasan yang tuan-tuan ambil mudah. Tetapi, selepas 50 tahun, pengeluaran nitrik oksida boleh menurun separuh atau lebih. Itu bermakna walaupun keinginan tuan-tuan ada, badan tuan-tuan bergelut untuk bertindak balas. Perkara yang sama berlaku dengan melatonin. Pada masa muda, otak tuan-tuan membanjiri tuan-tuan dengan hormon tidur semula, jadi ini setiap malam membimbing tuan-tuan ke dalam rehat yang mendalam. Selepas 60 tahun, paras menurun dengan mendadak, menyebabkan tuan-tuan berpusing-pusing pada masa yang paling diperlukan oleh badan tuan-tuan untuk pembaikan. Dan jangan lupa testosteron. Walaupun ia tidak hilang semalaman, penurunan perlahan menjadi jelas selepas 50 tahun. Kurang testosteron bermakna kurang tenaga, kurang otot, kurang keyakinan, dan kurang semangat yang membuat seorang lelaki berasa hidup. Gabungkan semua penurunan ini dan tidak heranlah begitu ramai lelaki menggambarkan malam mereka sebagai masa apabila semuanya seolah-olah runtuh. Saya ingat seorang lelaki yang pernah memberitahu saya, rasanya seperti badan saya kehilangan kekuatan setitik demi setitik dan saya tidak tahu bagaimana untuk menyumbat lubang itu. Image itu kekal bersama saya karena itulah yang berlaku apabila nutrien pudar dengan usia. Tuan-tuan kehilangan vitality tanpa menyadarinya. Tetapi ini adalah bahagian yang penuh harapan. Tuan-tuan boleh menggantikan apa yang hilang. Walnut membekalkan nutrien yang sama, arginin untuk nitrik oksida, omega 3 untuk saluran darah, dan melatonin untuk tidur yang badan tuan-tuan tidak lagi hasilkan dengan banyak. Persoalannya sekarang adalah, bagaimana tuan-tuan tahu bila nutrien penting ini hilang? Apakah tanda-tanda bahwa badan tuan-tuan sedang meminta bantuan walaupun sebelum tuan-tuan menyadari penurunan besar? Di bahagian seterusnya, saya akan menunjukkan kepada tuan-tuan simptom senyap yang diabaikan kebanyakan lelaki dan mengapa mengenalinya lebih awal boleh membuat semua perbezaan. 4. Simptom senyap kekurangan. Apa yang paling merisaukan saya sebagai seorang dokter ialah bagaimana kekurangan ini menyelinap masuk secara senyap. Ia tidak mengumumkan kehadirannya dengan penggerak yang kuat atau keruntuhan tiba-tiba. Sebaliknya, ia berbisik, perlahan-lahan menghakis kualiti hidup tuan-tuan, sehingga suatu hari tuan-tuan menyadari tuan-tuan bukan lagi lelaki seperti dahulu. Saya pernah melihat lelaki duduk di hadapan saya dan mengakui bahwa mereka tidak ingat bila kali terakhir mereka tidur sepanjang malam. Yang lain mengaku mereka mengelak keintiman, bukan karena mereka tidak mahu, tetapi karena mereka takut akan kekecewaan. Masih ada yang lain memberitahu saya mereka bangun setiap pagi berasa lebih letih daripada ketika mereka tidur. Ini bukan aduan rawak.
Ini adalah cara badan memberi isyarat bahwa nutrien penting hilang. Simptom pertama ialah tidur yang gelisah. Tuan-tuan mungkin bangun beberapa kali, kadang-kadang tanpa sebab yang jelas, atau berbaring sambil memandang siling lama setelah tuan-tuan memadamkan lampu. Ritme yang terganggu itu merampas badan tuan-tuan dari peringkat tidur nyenyak yang memulihkan hormon dan membaiki saluran darah. Simptom kedua ialah ereksi yang lebih lemah atau kehilangan ketegasan pagi. Pada mulanya ia halus. Tuan-tuan menyadari ia mengambil masa yang lebih lama untuk bertindak balas atau sesuatu tidak terasa seperti dahulu. Lama-kelamaan, kehalusan itu menjadi sumber kekecewaan dan malah rasa malu. Simptom ketiga ialah keletihan siang hari. Walaupun tuan-tuan secara teknikalnya telah mendapat waktu tidur yang mencukupi, tuan-tuan bangun dengan mengantuk, lesu, dan tidak bermotivasi. Rasanya seolah-olah tangki tenaga tuan-tuan bocor. Tambahkan perubahan mood, kerengsaan, dan kehilangan keyakinan yang perlahan-lahan merangkak masuk. Dan tiba-tiba kekurangan kecil ini menjejaskan hubungan tuan-tuan, kebahagiaan tuan-tuan, dan rasa diri tuan-tuan. Seorang lelaki pernah memberitahu saya, "Dokter, saya pikir itu hanya tekanan. Saya pikir ini adalah perkara biasa untuk usia saya dan itulah tragedi terbesar." Terlalu ramai lelaki percaya simptom-simptom ini hanyalah harga untuk menjadi lebih tua. Tetapi ia tidak. Ia adalah tanda amaran. Bendera merah bahwa badan tuan-tuan sedang kehabisan tenaga, mengidamkan nutrien yang pernah dimilikinya dengan banyak, dan mengabaikannya hanya mempercepatkan penurunan. Berita baiknya ialah tuan-tuan tidak perlu menerima kehilangan perlahan ini. Ada cara semula jadi, mudah diakses untuk mengisi semula apa yang hilang dan untuk berasa seperti diri sendiri lagi. Dan semuanya bermula dengan membuat pilihan yang tepat pada waktu malam. Kacang mana yang memegang kunci dan mengapa ia mengatasi setiap pilihan lain untuk lelaki berusia lebih 60 tahun, itulah yang akan saya dedahkan seterusnya. 5. Kacang yang betul dengan cara yang betul. Apabila saya mula-mula memberitahu seorang lelaki bahwa jawaban kepada masalah malamnya mungkin ditemui dalam sebiji kacang ringkas, dia sering melihat saya dengan rasa tidak percaya. Saya telah mendengarnya berkali-kali. "Dokter, bagaimana sesuatu yang begitu biasa boleh membuat perbezaan yang begitu besar?" Tetapi itulah keindahan alam semula jadi. Ia menyembunyikan kuasa luar biasa di tempat yang paling tidak dijangka. Dan antara semua kacang yang tuan-tuan lihat di kedai, badam, gajus, pecan, pistachio, hanya satu yang menonjol sebagai unik yang direka untuk memenuhi keperluan lelaki berusia lebih 60 tahun. Kacang itu adalah walnut. Walnut lebih daripada snack. Ia adalah package pekat dari segala yang diminta oleh tubuh tuan-tuan yang menua pada waktu malam. Kandungan L-argininnya mendorong penghasilan nitrik oksida, membuka saluran darah dan meningkatkan peredaran di mana tuan-tuan paling memerlukannya. Asid lemak omega 3-nya menyuburkan jantung dan otak, melindungi daripada keradangan dan kekakuan yang merampas vitality lelaki. Dan kemudian ada hadiah tersembunyi, melatonin semula jadi. Walaupun kacang lain mungkin menyokong tenaga atau kesehatan jantung, walnut membawa kombinasi jarang yang menyokong ereksi, stamina, dan tidur nyenyak yang memulihkan semuanya sekaligus. Bukan kebetulan saya memanggilnya kacang malam untuk potensi. Saya tidak akan melupakan seorang pesakit berusia 70-an yang mencobanya buat kali pertama. Dia telah setia kepada badam selama bertahun-tahun, percaya dia membuat pilihan yang paling sihat. Tetapi setelah beralih kepada walnut sebelum tidur, dia memberitahu saya, "Dokter, saya tidak tahu apa yang saya hilang. Tidur saya berbeza sekarang. Pagi saya terasa lebih kuat dan istri saya juga menyadarinya." Kisahnya tidak unik. Saya telah melihat transformasi ini berulang kali, dan ia sentiasa mengingatkan saya betapa kerapnya jawaban paling mudah adalah yang kita terlepas pandang. Namun, ia bukan hanya tentang mengetahui kacang mana yang perlu dipilih.
Ia tentang bagaimana tuan-tuan menggunakannya. Walnut mesti dimakan dengan cara yang betul pada masa yang betul untuk membuka potensi penuhnya. Terlalu ramai lelaki membuat kesilapan yang mencairkan kuasa mereka tanpa menyadarinya. Jadi, soalan seterusnya adalah ini. Bagaimana tuan-tuan mengambil kacang ini dengan betul pada waktu malam untuk mendapatkan hasil yang telah tuan-tuan dambakan? Kekal bersama saya, karena apa yang akan saya kongsikan ini mungkin menjadi titik perubahan dalam perjalanan tuan-tuan kembali kepada potensi, semangat, dan tidur yang nyenyak. 6. Bagaimana mengambilnya dengan betul pada waktu malam? Saya telah belajar selama bertahun-tahun bahwa ubat semula jadi yang paling mujarab pun boleh gagal jika tidak digunakan dengan cara yang betul. Walnut tidak terkecuali. Terlalu kerap, lelaki mendengar bahwa walnut baik untuk mereka dan kemudian menambahkannya ke dalam diet mereka secara rawak, mengharapkan keajaiban. Tetapi, tubuh mempunyai ritme dan masa adalah segalanya. Jika tuan-tuan ingin membuka potensi penuh kacang ini, tuan-tuan perlu memberikan tubuh tuan-tuan jumlah yang tepat pada masa yang tepat. Disitulah ramai lelaki silap. Sebenarnya, tuan-tuan tidak memerlukan semangkuk penuh walnut untuk melihat hasil. Malah, makan berlebihan boleh memudaratkan, menyebabkan tuan-tuan mengalami ketidakselesaan pencernaan atau kalori yang tidak perlu yang terkumpul dari masa ke masa. Titik manisnya hanyalah 4 hingga 6 belah, kira-kira segenggam kecil. Ia mungkin tidak kelihatan banyak, tetapi dalam beberapa kepingan itu terdapat dos L-arginin, asid lemak omega 3, dan melatonin semula jadi yang kuat. Segenggam itu cukup untuk menyuburkan saluran darah tuan-tuan, menenangkan keradangan, dan memberi isyarat kepada otak tuan-tuan bahwa sudah tiba masanya untuk tidur nyenyak yang memulihkan. Dan masa lebih penting lagi, walnut harus dimakan kira-kira sejam sebelum tidur, bukan pada waktu pagi, bukan pada waktu petang, bukan sebagai sebahagian daripada makan malam yang berat. Mengapa? Karena itulah masa tubuh tuan-tuan sedang bersiap untuk kitaran pembaikan malamnya. Dengan memberikannya walnut pada waktu malam, tuan-tuan membekalkan blok bangunan yang tepat yang diperlukan pada masa yang paling diperlukan. Bayangkan seperti mengisi minyak engine sebelum perjalanan jauh. Tanpa bahan bakar itu, kereta tersendat-sendat. Dengannya, semuanya berjalan lancar. Saya masih ingat seorang lelaki yang memberitahu saya dia telah makan walnut setiap hari selama bertahun-tahun, tetapi tidak menyadari perbezaan. Apabila saya bertanya bila dia memakannya, dia mengangkat bahu dan berkata, biasanya dengan makan tengah hari. Setelah dia beralih kepada memakannya sebelum tidur, hasilnya datang dengan cepat, tidurnya lebih nyenyak, tenaganya meningkat, dan keyakinannya kembali dengan cara yang mengejutkannya. Kadang-kadang ia bukan tentang melakukan lebih banyak, ia tentang melakukannya dengan lebih bijak. Jadi, jika tuan-tuan ingin potensi, semangat, dan tidur yang nyenyak, ingat ini, bukan hanya kacang itu sendiri yang penting, tetapi bagaimana dan bila tuan-tuan mengambilnya. Tetapi setelah tuan-tuan melakukannya dengan betul, perubahan apa yang harus tuan-tuan jangkakan, dan berapa cepat tuan-tuan akan mula merasakannya. Mari kita teruskan dan lihat garis masa transformasi yang dialami kebanyakan lelaki apabila mereka komited kepada tabiat malam ini. 7. Apa yang diharapkan? Garis masa transformasi. Salah satu soalan pertama yang diajukan oleh lelaki kepada saya setelah saya memberitahu mereka tentang walnut ialah, "Dokter, berapa lama masa yang akan diambil sebelum saya melihat perbezaan?" Itu soalan yang wajar. Apabila tuan-tuan telah bergelut selama bertahun-tahun dengan malam yang gelisah, tenaga yang pudar, dan prestasi yang mengecewakan, tuan-tuan ingin tahu sama ada tabiat ringkas ini benar-benar boleh mengubah keadaan. Sebenarnya, setiap tubuh lelaki berbeza, tetapi saya telah melihat korak yang konsisten pada pesakit saya yang komited untuk makan walnut sebelum tidur. Pada minggu pertama, perubahan yang paling biasa ialah dalam tidur. Ramai lelaki memberitahu saya mereka tidur lebih cepat, kurang bangun pada waktu malam.
Bagi sesetengah orang, ini sahaja terasa seperti keajaiban kecil karena tidur adalah asas kepada segala-galanya. Dengan tidur yang lebih baik datang mood yang lebih stabil, pemikiran yang lebih tajam, dan kurang kerengsaan pada siang hari. Pada minggu kedua, tenaga pada waktu pagi mulai meningkat. Tuan-tuan tidak berasa begitu berat untuk bangun dari katil. Tuan-tuan mulai menyadari bahwa tugas yang pernah tuan-tuan tangguhkan tidak lagi kelihatan begitu menakutkan. Rasa lesu itu mulai hilang. Sekitar minggu ketiga atau keempat, sesuatu yang luar biasa berlaku. Ereksi menjadi lebih tegang, terutamanya ereksi pagi, yang merupakan salah satu tanda paling jelas kesehatan vaskular. Saya pernah melihat lelaki menggambarkan kembalinya ketegasan pagi dengan campuran kelegaan dan kebanggaan, karena ia memberi isyarat bahwa tubuh mereka masih mampu, masih responsif, masih hidup. Dan ia bukan hanya fisikal. Keyakinan bertambah. Lelaki mulai mendekati keintiman dengan kurang keraguan dan lebih banyak keterujaan yang mendekatkan pasangan dengan cara yang tidak dapat digantikan oleh pil. Pada akhir bulan pertama, manfaat cenderung untuk mengukuhkan satu sama lain. Tidur yang lebih nyenyak mendorong keseimbangan hormon yang lebih kuat, peredaran darah yang lebih baik menyokong kedua-dua, kesehatan jantung, dan prestasi seksual. Tenaga membina dirinya sendiri, membuat tuan-tuan berasa lebih seperti lelaki yang pernah tuan-tuan kenali. Saya telah melihat kitaran ini mengubah bukan sahaja kesehatan tetapi perkahwinan, harga diri, dan juga pandangan hidup. Tetapi ini kuncinya, tuan-tuan mesti sabar dan konsisten. Walnut bukanlah penyelesaian cepat. Ia adalah pelaburan malam dalam vitality masa depan tuan-tuan, dan apabila diambil dengan betul, ia boleh memberikan perubahan yang tidak pernah dapat diberikan oleh suplemen mahal. Namun, walaupun dengan sesuatu yang semula jadi seperti walnut, ada kesilapan yang sering dilakukan oleh lelaki yang mensabotase hasil mereka. Di bahagian seterusnya, saya akan mendedahkan 3 perangkap paling biasa dan bagaimana untuk mengelakkannya supaya tuan-tuan tidak kehilangan kemajuan yang telah tuan-tuan bina dengan susah payah. 8. Elakkan 3 kesilapan biasa ini. Walaupun dengan sesuatu yang semula jadi dan berkuasa seperti walnut, kejayaan sering kali bergantung pada mengelakkan beberapa kesilapan mudah. Saya pernah melihat lelaki berputus asa terlalu cepat, yakin kacang itu tidak berkesan, sedangkan pada hakikatnya bukan walnut yang mengecewakan mereka. Itu adalah cara mereka menggunakannya. Dan saya ingin tuan-tuan belajar dari pengalaman itu supaya tuan-tuan tidak jatuh ke dalam perangkap yang sama. Kesilapan pertama ialah makan terlalu banyak. Lebih banyak tidak semestinya lebih baik. Segenggam, kira-kira 4 hingga 6 belah adalah semua yang tuan-tuan perlukan. Apabila lelaki makan dalam jumlah yang banyak berpikir ia akan meningkatkan manfaat, mereka sering berakhir dengan ketidakselesaan perut, kembung, atau penambahan berat badan yang tidak diingini. Ingat, ini bukan tentang membanjiri tubuh tuan-tuan, tetapi tentang memberikannya jumlah bahan bakar yang tepat pada masa yang tepat. Kesilapan kedua ialah makan walnut pada waktu yang salah. Saya pernah melihat pesakit dengan bangganya memberitahu saya mereka telah memakannya dengan setia setiap pagi hanya untuk mengakui mereka tidak menyadari banyak perubahan. Ini karena keajaiban walnut terletak pada penggunaan waktu malamnya. Melatonin semula jadinya berfungsi dengan ritme petang tubuh tuan-tuan dan arginin pendorong nitrik oksida mempersiapkan sistem tuan-tuan semasa tuan-tuan tidur. Masa adalah segalanya dan malam adalah apabila kacang ini memberikan impak terbesarnya. Kesilapan ketiga ialah menggabungkan walnut dengan makanan berat, manis, atau berminyak. Saya pernah melihat lelaki makan walnut bersama es krim atau dipanggang dengan garam dan minyak. Berpikir mereka masih menuai manfaatnya. Tetapi semua bahan tambahan itu boleh mengurangkan atau malah membatalkan kesan positif. Walnut paling berkesan apabila dimakan kosong, mentah, dan ringkas. Hanya kacang itu tidak lebih.
Saya ingat seorang pesakit yang memberitahu dia telah makan walnut selama berbulan-bulan tanpa perbezaan. Apabila saya bertanya bagaimana, dia ketawa dan mengakui kebanyakannya walnut berkacang selepas makan malam. Setelah dia beralih kepada walnut mentah sejam sebelum tidur, hasilnya datang dengan cepat. Tidur yang lebih baik, lebih banyak tenaga, dan prestasi yang lebih kuat. Ia mengingatkan saya tentang sesuatu yang saya beritahu semua pesakit saya. Bukan sahaja apa yang tuan-tuan makan, ia adalah bagaimana tuan-tuan memakannya. Mengelakkan kesilapan ini mungkin kedengaran mudah, tetapi ia membuat perbedaan antara kekecewaan dan transformasi. Dan jika tuan-tuan ingin memaksimumkan kuasa walnut lebih jauh, ada cara untuk menggabungkannya dengan beberapa nutrien utama untuk hasil yang melangkaui apa yang boleh dilakukan oleh walnut sahaja. Di bagian seterusnya, saya akan mendedahkan kombinasi kuat itu dan mengapa ia boleh menjadi senjata rahasia untuk lelaki berusia lebih 60 tahun. 9. Rangsangan rahasia. Walnut ditambah nutrien lain. Selama bertahun-tahun, saya telah belajar bahwa tubuh sering bertindak balas dengan baik apabila kita memberikannya bukan hanya satu alat, tetapi satu set alat lengkap yang berfungsi bersama. Walnut sahaja adalah kuat, tetapi apabila digabungkan dengan beberapa nutrien utama lain, hasilnya boleh menjadi sangat luar biasa. Saya memanggil ini rangsangan rahasia karena kebanyakan lelaki tidak pernah diberitahu bahwa walnut malam mereka boleh berfungsi lebih keras apabila digabungkan dengan pasangan yang tepat. Salah satu pasangan itu adalah zinc. Zinc adalah penting untuk pengeluaran testosteron dan tanpanya tubuh tuan-tuan bergelut untuk mengekalkan hormon yang menentukan kekuatan dan semangat tuan-tuan. Ramai lelaki berusia lebih 60 tahun tanpa disedari kekurangan zinc, dan kekurangan itu muncul sebagai ereksi yang lebih lemah, pemulihan yang lebih perlahan, dan keinginan seks yang pudar. Apabila tuan-tuan menggabungkan walnut dengan makanan kaya zinc, seperti daging lembu tanpa lemak, tiram, atau biji labu, tuan-tuan mencipta sinergi yang memperkuat dorongan semula jadi tubuh tuan-tuan. Pasangan kuat lain adalah vitamin B6. Vitamin ini menyokong kimia otak dan keseimbangan hormon, menjadikannya lebih mudah bagi tubuh tuan-tuan untuk mengawal mood, tenaga, dan kitaran tidur. Saya pernah melihat lelaki memberitahu saya bahwa apabila mereka menambah makanan kaya besap seperti salmon atau pisang ke rutin malam mereka, rutin bersama walnut, mereka berasa lebih tenang, lebih fokus, dan lebih segar apabila pagi tiba. Seolah-olah walnut meletakkan asas dan benam, melengkapkan struktur. Dan jangan lupa magnesium. Walaupun walnut mengandungi beberapa, menggabungkannya dengan makanan kaya magnesium seperti bayam atau coklat gelap boleh meningkatkan lagi relaksasi dan menyokong tidur nyenyak yang memulihkan. Seorang lelaki pernah memberitahu saya, dokter, apabila saya mula menggabungkan walnut dengan sekeping kecil coklat gelap pada waktu malam, itulah kali pertama dalam beberapa tahun saya tidur lena hingga pagi. Ritual ringkas itu memberikannya kembali rasa kawalan yang dia pikir telah hilang selama-lamanya. Rangsangan rahasia bukan tentang menyulitkan hidup tuan-tuan. Ia adalah tentang gabungan kecil yang bijak yang melipat gandakan kesan apa yang sudah tuan-tuan lakukan. Walnut membuka pintu dan nutrien lain ini membantu menolaknya terbuka luas. Tetapi walaupun dengan semua sains ini, ada sesuatu yang lebih mendalam dipertaruhkan di sini karena apa gunanya potensi, semangat, dan tidur jika ia tidak menyentuh inti diri tuan-tuan sebagai seorang lelaki. Di bahagian akhir, saya ingin bercakap tentang mengapa ini penting pada tahap emosi dan mengapa menuntut kembali malam tuan-tuan adalah lebih daripada sekadar kesehatan. Ia adalah tentang menuntut kembali hidup tuan-tuan, inti emosi. Mengapa ini penting? Pada akhirnya, tuan-tuan, perbincangan ini bukan hanya tentang kacang atau bahkan tentang aliran darah, hormon, atau tidur.
Ia tentang sesuatu yang jauh lebih mendalam. Ia tentang bagaimana tuan-tuan berasa sebagai seorang lelaki apabila lampu padam dan dunia menjadi senyap. Saya pernah melihat lelaki yang kelihatan sihat sepenuhnya di luar, tetapi di dalam mereka membawa beban yang berat, beban kekecewaan, rasa seperti mereka telah kehilangan kelebihan mereka, bertanya-tanya sama ada hari-hari terbaik mereka telah berlalu. Dan kesakitan itu bukan hanya fisikal, ia emosi, ia berkaitan, dan ia menyentuh setiap bahagian kehidupan. Apabila seorang lelaki tidak lagi dapat tidur nyenyak, dia bangun setiap pagi dengan kurang tenaga untuk perkara yang disukainya. Apabila ereksi pudar, dia mungkin menarik diri dari keintiman, bukan karena dia tidak mahu kedekatan, tetapi karena dia takut akan kekecewaan. Jarak itu boleh menimbulkan kesunyian antara dia dan pasangannya. Kesunyian yang lebih menyakitkan daripada kata-kata. Dan apabila semangat hilang, begitu juga keyakinan yang mendorong semangat, tujuan, dan kegembiraan dalam kehidupan seharian. Ini bukan kerugian kecil. Ia menyerang inti siapa kita. Saya ingat seorang pesakit berusia pertengahan 60-an yang berkata kepada saya, "Dokter, saya tidak peduli tentang mempunyai tubuh seorang lelaki berusia 30 tahun. Saya hanya ingin berasa seperti diri saya sendiri lagi." Kejujuran itu menyentuh saya karena ia menangkap apa yang ramai lelaki benar-benar inginkan. Bukan kesempurnaan, tetapi pemulihan, untuk bangun dalam keadaan segar, untuk berasa stabil dalam kekuatan mereka, untuk berkongsi saat-saat keintiman tanpa rasa takut, untuk melihat cermin dan melihat seorang lelaki yang masih mempunyai semangat. Itulah sebabnya ini penting. Walnut bukan hanya tentang nutrien, ia tentang mengembalikan tuan-tuan rasa kawalan. Ia adalah tentang membuktikan kepada diri sendiri bahwa usia tidak menentukan keinginan, bahwa 60 bukanlah akhir kekuatan, dan bahwa malam tuan-tuan masih boleh memegang kuasa, keintiman, dan kedamaian. Pembaharuan emosi yang datang dengan potensi, semangat, dan tidur yang dipulihkan selalunya lebih besar daripada perubahan fisikal itu sendiri. Jadi, apabila kita bergerak ke kesimpulan, izinkan saya mengikat semuanya bersama karena kisah sebenar di sini bukan hanya tentang makan segenggam walnut. Ia tentang apa yang berlaku apabila tuan-tuan mengambil kembali malam tuan-tuan, pagi tuan-tuan, dan kejantanan tuan-tuan. Dan sebentar lagi, saya akan berkongsi bagaimana untuk menjadikan ritual ringkas ini sebahagian daripada hidup tuan-tuan yang berkekalan. Kesimpulan, tuan-tuan, kita telah berjalan bersama melalui perjalanan yang menyentuh setiap sudut kehidupan seorang lelaki selepas 60 tahun. Kita bermula dengan kebenaran bahwa malam sering terasa lebih berat dengan usia. Tenaga tuan-tuan pudar, tidur tuan-tuan terganggu, dan keyakinan tuan-tuan hilang secara senyap. Kita menemui kepingan yang hilang, walnut, kacang malam semula, jadi yang membekalkan nutrien yang sangat diinginkan oleh tubuh tuan-tuan. Kita bercakap tentang mengapa nitrik oksida, testosteron, dan melatonin menurun dengan massa, dan bagaimana walnut boleh mula memulihkan apa yang telah hilang. Kita meneroka simptom senyap, tidur gelisah, ereksi yang pudar, dan pagi yang lesu yang terlalu ramai lelaki salah anggap sebagai hanya penuaan. Sedangkan pada hakikatnya, ia adalah isyarat yang meminta tuan-tuan bertindak. Kita melihat mengapa walnut berbeza daripada kacang lain, bagaimana cara mengambilnya dengan betul, dan garis masa transformasi yang berlaku apabila tuan-tuan konsisten. Kita membongkar kesilapan yang perlu dielakkan, rangsangan rahasia yang datang dari menggabungkan walnut dengan zinc, besam, dan magnesium. Dan akhirnya, kita menyentuh hati emosi message ini. Mengapa menuntut kembali malam tuan-tuan adalah lebih daripada kesehatan? Ia adalah tentang menuntut kembali kejantanan tuan-tuan, keintiman tuan-tuan, dan kegembiraan tuan-tuan. Saya pernah duduk dengan lelaki yang menyangka kisah mereka telah berakhir.
yang percaya penurunan adalah takdir mereka. Dan saya telah melihat cahaya kembali ke mata mereka apabila mereka menyadari mereka mempunyai kuasa untuk melawan dengan sesuatu yang semudah ritual malam. 4 hingga 6 belah walnut sebelum tidur mungkin tidak kelihatan banyak, tetapi ia mewakili pilihan. Pilihan untuk tidur lebih lena, untuk bangun dengan tenaga, untuk berasa tegang dan bersedia semula, dan untuk berkongsi kedekatan dengan orang di sisi tuan-tuan tanpa rasa takut atau ragu-ragu. Itu bukan perkara kecil. Ia adalah segalanya. Saya ingin tuan-tuan membayangkan diri tuan-tuan sebulan dari sekarang. Tuan-tuan akan tidur tanpa rasa takut, bangun tanpa keletihan, dan melihat cermin dengan rasa bangga yang baru. Masa depan itu mungkin dan ia bermula bukan dengan rutin yang rumit, bukan dengan pil lain, tetapi dengan segenggam kecil walnut setiap malam. Jadi ini adalah cabaran saya kepada tuan-tuan, mulakan malam ini. Tuntut kembali kekuatan, tidur, dan keyakinan tuan-tuan, karena usia mungkin membentuk kita, tetapi ia tidak perlu menentukan kita. Saya Dr. Farahani, dan saya ingin tuan-tuan ingat sebiji kacang pada waktu malam boleh mengubah hidup tuan-tuan. Sekarang pergi dan tuntut malam, pagi, dan lelaki yang tuan-tuan sentiasa dimaksudkan untuk menjadi. Tuan-tuan, sebelum kita menutup, saya ingin bercakap terus kepada tuan-tuan. Jika video ini telah memberi tuan-tuan harapan, jika ia telah mengingatkan tuan-tuan bahwa hidup selepas sembelih masih boleh penuh dengan kekuatan, keintiman, dan kedamaian, maka saya meminta satu pertolongan kecil sebagai balasan. Sila luangkan sedikit masa untuk menyukai video ini. Ia mungkin kelihatan mudah, tetapi setiap klik memberitahu platform bahwa kesehatan lelaki penting, dan ia membantu membawa message ini kepada ribuan lelaki lain yang diam-diam bergelut. Kongsi video ini dengan rakan, abang, atau bahkan anak lelaki tuan-tuan, karena kadang-kadang satu perbualan boleh mengubah hidup. Dan saya ingin mendengar daripada tuan-tuan secara pribadi. Tinggalkan komen di bawah dan beritahu saya jika tuan-tuan bersedia untuk mencoba ritual malam ini. Type ya jika tuan-tuan akan bermula malam ini, atau ceritakan kisah tuan-tuan supaya orang lain boleh belajar dan mencari keberanian dalam kata-kata tuan-tuan. Jika tuan-tuan percaya pada kerja yang saya lakukan dan ingin menyokong lebih banyak kandungan seperti ini, pertimbangkan untuk membuat sumbangan kecil. Setiap sumbangan kembali kepada mencipta nasihat yang jujur dan disokong dokter untuk lelaki berusia lebih 50 tahun yang layak hidup dengan martabat dan kekuatan. Bersama-sama kita boleh membina community di mana tiada lelaki berasa bersendirian dalam perjuangannya untuk vitality.